KPM <sighs> Hai cikgu. Hai Shafika. Wah, hmm. nampak segar berseri-seri Shafika hari ini. Hmm. Baru balik bercuti ke? Mestilah cikgu, saya baru balik daripada bercuti. Tengok pemandangan yang indah, bukit yang tinggi, pantai yang bersih dan yang paling penting cikgu, udara yang sangat segar. Hmm. Wah, patutlah berseri-seri. Udara yang segar sangat-sangat penting untuk kita supaya kita mendapat oksigen yang banyak. Betul cikgu. Okey Shafika. kita hmm. nak tanya, Shafika kita menggunakan hidung sebagai organ pertukaran utama uh, bagi gas mm -hmm, bagi manusia betul betul Cikgu, hidung betul yeah, okey mm -hmm. Cik tak Tumbuhan mm -hmm. bagaimana pula dia membuat pertukaran gas? Tumbuhan seperti yang di depan saya ni ya Cikgu. Ya. Hmm, menarik itu kan Cikgu? Hmm, tapi saya kurang pasti Cikgu. Macam ya. mana eh kalau tumbuhan? Jangan bimbang. Mm -hmm. Hari ini itu yang kita akan belajar iaitu stoma. Kita akan belajar tentang stoma iaitu organ pertukaran utama bagi tumbuhan. Okey Cikgu. Wah. Mhm. Mm <laughs> Alright. sejahtera anda sedang menonton rancangan Didik TV bagi slot menengah atas pada hari ini bersama saya Syafiqah Farahin Razali atau senang je panggil je Kak Pika. Ah, ha, hari ini kan rakan-rakan semua kita nak belajar apa ya? Kalau lihat di depan Kak Pika ni ada tumbuhan, ada macam-macam lagi lah. Tapi sebelum tu mestilah kita nak perkenalkan dulu guru kita yang akan mengajar mata pelajaran kita pada hari ini iaitu Biologi. Ha pagi-pagi kita nak belajar biologi kan. Jadi kita nak perkenalkan beliau iaitu Cikgu Rama Lechumi Atimul. Hai Cikgu salam sejahtera. Hai Shafika, salam sejahtera. Cikgu, wah hari ni kita nak belajar biologi tapi Cikgu sangat-sangat menarik tertawaan saya pada hari ni. Cikgu apa khabar? Khabar baik Shafika kakak. Shafika okay. apa khabar pula? Saya khabar baik Cikgu. Saya sangat seronok nak belajar pada hari ni kerana seperti saya lihat di depan kita kita akan buat pelbagai eksperimen sekejap lagi ya. Ya. Ah ha, okey Cikgu boleh perkenalkan tajuk kita pada hari ini cikgu. Okey, tajuk kita pada hari ini ialah organ pertukaran gas mm -hmm. di dalam tumbuhan. Organ ha. pertukaran gas dalam tumbuhan tapi kan cikgu sebentar mm -hmm. tadi dalam sketsa lakonan kita pendek yeah. tadi, mm -hmm. cikgu sebut satu perkataan tu. Apa tu cikgu? Stoma. Stoma. Yeah, stoma ah. lah yang kita akan fokus untuk hari ini. Stoma mm. merupakan uh, organ pertukaran Uh, gas bagi tumbuhan seperti yang saya bagi uh, bagi tahu tadi yeah. Shafika nampak berseri-seri mm -hmm. selepas balik daripada Percutian mm -hmm. mesti ada banyak tumbuhan di sana betul betul cikgu ah. pemandangan yang indah kita lihat hijau-hijau merata tempat cikgu ya yeah, mereka hmm. membebaskan banyak oksigen sebab itu Syafiqah... nampak berseri-seri dan segar oh. bagaimana oksigen ini keluar daripada tumbuhan Ya, cikgu jadi maksudnya kalau stoma ni berada di dalam tumbuhan maksudnya bernafas tu tak semestinya kena berada di tempat terbuka cikgu tempat tertutup pun boleh boleh ah. kalau tumbuhan memang mereka mempunyai stoma tapi Safika kita mempunyai satu hidung sahaja, betul? Betul, satu je. Tapi stoma ni banyak bilangannya. Banyak. Ya, dia oh. banyak bilangannya. Mm -hmm. Kita akan itu yang kita akan tengok untuk hari ini. Tapi okay. paling penting, ingat ya, mm -hmm. organ utama pertukaran gas di dalam tumbuhan adalah Stoma. Stoma. Okey, baiklah cikgu. Sebelum kita memulakan pembelajaran pada hari ini, sudah tentunya cikgu ada objektif ya. Yeah. Tapi jom kita lakukan SOP terlebih dahulu. Ah, yeah, seperti adik-adik semua uh, pun sudah tahu kita masih belum menang COVID-19. Jadi pastikan anda memakai jampun basmi kuman dan pakai pelitup muka seperti Kak Pika dan juga cikgu Rama dan juga yang paling penting ah jarak fizikal sekurang-kurangnya berapa Satu cikgu? Satu meter. Satu meter. meter. Okey, baiklah cikgu. Apakah objektif Objektif kita pada hari ini. Jom kita tengok objektif kita. Hari ini kita hendak belajar banyak. Walaupun kita hanya akan fokus kepada stoma sebagai organ pertukaran gas. Mm -hmm. Objektif kita sangat-sangat banyak Syafiqah. Okey. Okay. Yeah? Okey, objektif kita yang pertama ialah menjelaskan mekanisme pembukaan dan penutupan stoma mm -hmm. berdasarkan dua. Dua. Iaitu pengambilan ion kalium hmm? dan juga perubahan kepekatan sukrosa. Hmm. Ah, ha, itu adalah sangat penting because ini yang akan mengawal atur pembukaan dan penutupan stoma. Bukan hmm. seperti kita di mana hidung kita ni akan sentiasa terbuka. Betul Shafika. Betul cikgu. Tapi untuk tumbuhan kerana mereka hidup di luar sana, hmm. mereka terpaksa mengawal atur pembukaan dan penutupan disebabkan hmm. oleh pelbagai faktor Shafika. Okey. Ah, so di, dikawal atur oleh dua perkara ini. Mm -hmm. yeah. baiklah cikgu. Mm -hmm. Mm -hmm. Kemudian kita akan mengeksperimen. Lah. Ini yang sangat seronok, ya. Eh. Betul cikgu. So hari ini Syafika sebagai anak murid saya, mm -hmm. saya akan memberi tunjuk ajar, Syafika lah yang akan menjalankan eksperimen. Dan kita akan tengok apa keputusannya, ya. Okay, cikgu. So mengeksperimen untuk membandingkan taburan stoma. Ingat stoma, perkara penting untuk kita hari ini, ya. Mm -hmm. Pada epidemis atas dan epidemis bawah. Siapa tahu tak mana epidemis atas dan epidemis bawah? Oh, kalau kita sebut tentang atas dan bawah, sudah tentulah kalau di atas, di atas daunnya, cikgu. Yeah, ya, Atas daun. Aha. Di bahagian belakang ini kita panggil dia sebagai epidemis bawah. bawah ya? Okey. Okey. Kemudian bukan itu saja kita mm -hmm. juga akan meramalkan kesan kekurangan air apa akan Syafika pernah terfikir tak kita kalau sekejap saja kita keluar kita kalau hari yang sangat panas kita rasa sangat letih yeah. kita kehilangan air yang banyak betul tapi tumbuhan ini 24 jam dia berada di luar di panas matahari yang terik mm -hmm. tapi mereka hidup segar Betul cikgu ha. itu yang menarik itu. Ya. 24 jam berada di bawah uh, apa matahari ataupun mungkin kita kalau sekejap pun dah rasa macam kering kulit. Ya, ya. Uh, kita rasa uh, kering tekak ya cikgu? Ya. ya. Tapi tubuhannya istimewa kan? Ya, kerana hmm. mereka mempunyai satu sistem di mana dia akan mengawal atur Uh, pergerak uh, ke kehilangan air itu okay. yeah. uh, So itu yang kita hendak meramalkan uh. mm -hmm. Itu adalah soalan untuk Syafiqah Apabila kita sudah belajar mm -hmm. Syafiqah akan mendapat suatu pandangan uh, Gambaran yang uh, jelas Tentang bagaimana stoma ini berfungsi So mungkin Syafiqah boleh meramalkan dengan betul mm -hmm. Apakah kesan kekurangan air bagi tumbuhan. Okey baiklah cikgu, ha kita nak tahu faktor, kita nak tahu akibatnya, hmm. kita nak tahu kesannya dan juga bagaimana mekanismenya secara menyeluruh. Uh, stoma ni uh. yang kita punya kata kunci pada hari ini ialah stoma. stoma. Jadi bagi uh, murid murid-murid hmm. menengah atas yang mengambil uh, mata pelajaran biologi, keluarkan buku nota anda dan juga pensel pen uh, catat nota pada hari ini kita akan buat eksperimen yang sangat menarik. Jadi tunggu kita akan berehat sebentar dan jumpa anda sekejap lagi. KPM DD TV KPM Hai, jom murid-murid menengah atas. Kita kembali ke slot didik TV KPM bagi mata pelajaran biologi bersama Cikgu Rama dan hari ini kita fokus kepada tajuk organ pertukaran gas dalam tumbuhan ya. Ha, bukan dalam manusia tapi dalam tumbuhan. Jadi, untuk mengetahui lebih lanjut tentang apakah organ tersebut seperti yang Cikgu Rama telah sebutkan, namanya ialah murid-murid apa? Stoma. Ah, ha, jadi Cikgu, bila kita sebut stoma ni kadang-kadang kita tak tahu sebenarnya struktur je rupa macam mana kan cikgu? Yeah, ya, syakifah okay. sebenarnya stoma ini kita telah pelajari di menengah rendah dan juga di uh, sekolah rendah pun kita telah memperkenalkan secara amnya, ya, ah, secara okay. umumnya. Okay, Baiklah, cikgu. So, walau bagaimanapun mm -hmm. saya akan uh, refresh balik juga lah ya. Mm -hmm. Okay, stoma inilah gambaran stoma. Okay. Ah, Bagai beginilah stoma akan nampak. Okay, kalau Syafiqah nampak ni liang mm -hmm. stoma. Okay, liang stoma ini adalah bukaan. Bukaan. Ah, so mereka ini sebenarnya Diapit oleh sepasang sel pengawal yang mengawal atur pembukaan dan penutupan. Nampak perkataan itu pembukaan dan penutupan bermaksud mm -hmm. stoma ini bukan sentiasa terbuka seperti lubang tidur. hidung kita Bukan. tidak hmm. mereka boleh mengawal atur saiz liang dia mengikut keadaan persekitaran syafika Ah, ya. Yeah? Okey. Okay. So dengan menukarkan bentuknya. Mm -hmm. Mengapa bentuk dia tu boleh berubah? Mengapa bentuk dia tu boleh ditukar? Itu dia. Itulah uh, anugerah Tuhan bagaimana telah menciptanya dengan sangat-sangat cantik mm -hmm. di mana Stoma ini sel pengawal. Mereka mempunyai sel pengawal ya, sepasang mm -hmm. sel pengawal yang mempunyai ketebalan epidemis yang berbeza, Syafika. Okay. Ah, kerana apabila mereka ketebalan epidemis mereka ni ketebalan dinding sel dia ini berbeza, mm -hmm. ya, dinding sel ni bukan epidemis yang berbeza. Mm -hmm. Apabila dia mengembang, pengembangan dia ini adalah tidak sekata. Oh. Ah, so apabila kawasan yang nipis akan mengembang dengan lebih banyak. Okay. Ya, apabila air masuk atau apa keadaannya yang menyebabkan dia segar, dia akan mengembang dengan lebih cepat berbanding kawasan yang gelap. Nampak tak di sekitar ni mempunyai kawasan yang gelap. Okey, ah, jadi itulah ialah dinding sel ya, cikgu? Dinding sel, mm -hmm. sel pengawal di mana ketebalannya berbeza. Mm -hmm. Ah, ketebalannya berbeza. Ketebalannya di bahagian dalam itu adalah lebih tebal berbanding dinding luar. Okey cikgu. Ha, dinding luar. So itu mm -hmm. akan menyebabkan apabila air masuk dan keadaan dia tu segar, mm -hmm. dia akan mengembang dengan tidak sekata. Okey. So maka kita akan mempunyai liang stoma. Liang stomata. Hmm. So paling penting, Syafika kena tengok dia diapit oleh sepasang okay. ya, sepasang yang berbentuk kacang sebegini. Okey. yang mengawal atur, mengawal atur bermaksud dia boleh membuka dan menutup mengikut keadaan persekitaran. Yang dua yeah. faktor tu eh cikgu, yeah. cik ah. Mm -hmm. Dan penutupan stomat dengan menukarkan bentuknya. Mengapa bentuknya boleh ditukar? Disebabkan oleh epidermis. Okay. Uh, dinding sel, sorry. Uh, dinding sel dia mm -hmm. yang ber, uh, berbeza ketebalannya. Mm -hmm. Yeah. Okay. ini disebabkan oleh sel pengawal mempunyai dinding dalam yang tebal dan dinding luar yang nipis. nipis. So inilah yang menyebabkan dia boleh membuka dan menutup. Okey, ya. Tapi ingat ya, kak, apabila dia menutup dia tidak menutup dengan uh, 100%. Oh, ada Kera ruang lagi, cikgu. Ya, dia kerana itu adalah tempat pertukaran gas Syafiqah. Hmm. Yeah, So dia tidak boleh menutup sepenuhnya. So dia akan mengecilkan saiz liang stomak mengikut keadaan. Ah jadi masa ada gas yang melaluinya tetapi dalam kadar yang sedikit ya cikgu. Ya ya ya. Hmm, Okey okay. dia dia sebenarnya tumbuhan ini terdapat pelbagai faktor. Hmm. Bukan seperti kita mereka ni hidup di luar di luar sana persekitaran luar ini sangat uh, mempengaruhi Uh, hidup dia. Mm -hmm. Ya, yeah, so mereka terpaksa mengawal atau mengikut keadaan. Okey, baiklah yeah. cikgu. Okey, sekarang kita akan tengok mekanisme pembukaan dan penutupan. Mm -hmm. Ya. Yeah. Okey, Shafika kat sini, uh, cikgu hendak Shafika uh, betul-betul kena fokus ya yeah, kerana dia ini mungkin mengelirukan murid-murid juga ya. Yeah. Okay. Tetapi kalau kita fokus dengan betul-betul yeah. tak ada masalah ya. Yeah. Ah, murid-murid hmm. di rumah ingat pesanan cikgu Rama kena hmm. fokus dan catat nota anda. Ini penting sebab kita mungkin akan keliru. Ya. Okey. Okey. Mekanisme pembukaan dan penutupan stoma bergantung kepada keadaan sel pengawal. Hmm. Okey. Sel pengawal yang akan menentukan sama ada liang stoma kita ni kecil atau besar. Okey. Ya. Yeah. Sama ada dia ni sega atau flasid. Hmm. Kalau aa, sega ni rasa-rasanya apa bagaimana? Sega ni macam mana Syafiqah? Ah saya rasa kalau dia dalam keadaan segar tu dia akan mengembang cikgu. Ya, yeah, ah. segar macam banyak air. Ah, banyak air <laughs> dalam badan kan kita. Ya, yeah, mm -mm. betul. Okey, kalau flaccid bermaksud dia kalau nak uh, dia menjadi macam lembik, macam lembik. tiada air, dia mm -mm. macam tak bertenaga. Ya, yeah, macam layu. Kenapa mm -mm. kata layu tak boleh because layu tu di kita gunakan untuk tumbuhan, ya. Yeah? Tetapi dia macam tak ada air, macam mm -hmm. dia ha, lembik, ya. Yeah? Yeah. Okey. So, dia ingat dia ada dua faktor iaitu kandungan ion kalium mm -hmm. ya akan me, akan uh, uh, mempengaruhi mekanisme pembukaan dan penutupan. Okay. Sama ada kita hendak mengumpulkan atau kita nak menyingkirkan ion kalium itu. Mm -hmm. Ya atau kepekatan sukrosa. Okey. Ya, ion kalium ini dia akan ambil daripada sel-sel epidemis yang bersebelahan. Mm -hmm. Manakala sukrosa ini pula dipengaruhi oleh Fotosintesis. Fotosintesis. Kerana fotosintesis menggunakan sukrosa ya, cikgu? Tak. Fotosintesis menggunakan cahaya, dia akan menghasilkan sukrosa. Ya, yeah, betul Aa. cikgu. Yeah. Okay. So ingat deh. Oke. Okay. Stoma ini walaupun dia ini adalah sel epidermis, mm -hmm. adalah sebahagian daripada sel epidermis, tapi dia ini adalah sel epidermis yang sangat special. Safika Kenapa tu? Kerana cikgu? sel epidermis sel selalunya mereka tidak mengandungi kloroplast tetapi sel pengawal ini sahaja mm -hmm. yang special sedikit yang istimewa sedikit di mana dia mempunyai kloroplas Okay. Sebab itulah dia boleh membuat fotosintesis. Ah, faktanya di situ chloroplast uh, dalam yeah. daun tersebut. Okey. Okay. Yeah. Okey. Mm -hmm. Alright, okey. So sekarang kita pergi kepada mekanisme pembukaan stoma. Okey. Ah, so di sinilah semua murid-murid kita perlu fokus dengan teliti, eh. ya. Yeah, okey. Apabila kita start daripada kita mulakan dengan pengambilan ion kalium oleh mm. sel pengawal, ya. Eh. Mm -hmm. Okey, mula-mula ion kalium apabila dia hendak membuka mm -hmm. kalau dia rasa terpaksa membuka stoma dia tu mm -hmm. so dia akan membuka stoma dengan ion kalium daripada persekitaran mm -hmm. akan bergerak masuk ke dalam sel pengawal seperti dalam gambar raja. nampak tak K+ ini mm -hmm. itu adalah ion, ion kalium okey kalium. okey eh? okay. dia akan bergerak masuk ke dalam sel pengawal mm -hmm. Ini akan menyebabkan apa semua mempunyai kesan Syafika, Ya cikgu. Yeah? Okey, keupayaan larutan bermaksud keadaan di dalam sel pengawal ini mm -hmm. kepekatannya akan meningkat. Okey. Kepekatannya akan meningkat. Nampak tak teacher highlight perkataan. Kita teacher bolkan perkataan meningkat. Di mm -hmm. sinilah murid-murid kena teliti. Ya yeah? cikgu. Alright. Okey, apabila keupayaan larutan di dalam sel pengawal itu meningkat, secara automatiknya air keupayaan air akan menurun. Ah, ah dalam kata yang lainnya konsentrasinya. Ya, ya, okay. betul Shafika. Tapi kerana buku teks kita menggunakan keupayaan larutan, larutan, so adalah lebih sesuai kalau jika cikgu menggunakan perkataan keupayaan larutan. Tapi betul okay. Shafika, kepekatan. Baik eh? cikgu. So apabila keupayaan larutan dalam sel pengawal meningkat, keupayaan air akan menurun. Mm -hmm. Ini akan menyebabkan Ah, jiran-jiran dia akan menolong Shafika. Molekul air daripada sel-sel epidermis di persekitaran kerana dalam sel pengawal tak ada air dah. Ya, yeah, betul. Kerana telah menurun, dia akan meresap masuk ke dalam sel pengawal itu secara osmosis. Okey. Ah, so apa kan kesannya? Secara boleh ramalkan tak? Kalau Rasanya, air masuk. Kalau air masuk jadilah segah cikgu. Ya, yeah, betul. Mm -hmm. Dia akan menjadi segar dan melengkung keluar, keluar. kerana ketebalan dinding dia yang tidak sekata. Okey. Ha, so kita akan ada stomata terbuka. Oh begitulah cara stomata terbuka yeah. dengan keadaan asal pengawal tu menjadi segah cikgu. Yeah. Stoma akan terbuka kerana tertarik. Ya yeah, ya, yeah. okay. kerana ketebalannya tidak sekata ya. Yeah. Okey, kita akan tengok faktor kedua pula. Faktor mm -hmm. kedua pula adalah disebabkan peningkatan sukrosa. Okey. Ini disebabkan oleh cahaya matahari. Aha. Apabila pada waktu siang kita akan ada cahaya matahari di mana fotosintesis akan berlaku. Mm -hmm. Ya. Ingat ya, eh, stoma adalah satu-satu sel pengawal di seepidermis yang telah menjalani adaptasi di mana dia mempunyai kloroplas untuk membuat fotosintesis. Okey cikgu. Ya. Mm -mm. Okey, so sekarang kepekatan di sini kepekatan dia meningkat. Mm -hmm. Kalau kepekatan meningkat, bagaimana dengan keupayaan air? Keupu, keupayaan air akan menurun cikgu. Ya, yeah, betul Shafika. Dia akan menurun ya. Yeah? Okey, so molekul air daripada sel-sel epidermis. Hmm. Sama juga seperti ion kalium ya. Yeah? Apabila keupayaan uh, air di dalam sel pe, uh, pengawal menurun, mm -hmm. molekul air daripada jiran-jirannya akan meresap masuk ke dalam sel pengawal secara osmosis ya. Okay. Yeah? Ini akan menyebabkan mm -hmm. sel pengawal menjadi segar dan melengkung keluar. Melengkung keluar. So, stoma akan terbuka. seterusnya terbuka. Okey. Ah, semua orang menjadi happy kan Aha. apabila stoma terbuka? Banyak guys oksigen akan keluar. Betul. Cikgu. Itu sebabnya Shafika uh, you know balik daripada percutian menjadi segar. Segar dan berseri-seri yeah. seperti cikgu semua kan? berseri-seri eh. Mm -hmm. Okey, sekarang kita akan tengok bagaimana kalau dia terpaksa menutup stomanya pula. Okey, cikgu. Alright, okey penutupan stoma. Ini adalah terbalik Syafika. Mm -hmm, Okey, mm -hmm. murid-murid sekalian ingat Bayu ini kita perlu tahu kronologi dia. Mm -hmm. Ya, yeah. ha, itu yang paling penting. Itu yang cikgu kata fokus. Ya, yeah. ya yeah, cikgu. Okey, penyingkiran. Sekarang tadi kita nak masa kita nak membuka stoma, kita mengambil, mengambil ion kalium. Okay. Kalau di sini kita hendak menutup stoma kita, kita terpaksa menyingkirkannya pula. Ah, ha okey terbalik seperti cikgu semua. Alright. Di sini tengok tak? Mm -hmm. Ion kalium akan bergerak keluar. Mm -hmm. Kalau ion kalium bergerak keluar, apa akan jadi pada kepekatannya? Maksudnya larutan ah, akan menurun. Ya, yeah. okay. keupayaan larutan dia akan menurun. Mm -mm. Kalau keupayaan larutan menurun, apa akan jadi pada keupayaan air Syafika. Keupayaan air akan uh, terbalik menjadi uh, meningkat. Pandai. Jadi dia akan masuk. Bagus. Syafika ah. memang fokuslah kelas cikgu. <laughs> Suka saya. Eh? <laughs> okay. Inilah yang perkara yang sangat penting untuk Seorang cikgu apabila muridnya Fokus dan hmm. boleh uh, ikut uh, Pengajaran kita yeah. Itu adalah perkara yang sangat-sangat um, Memberi kebanggaan kepada seorang cikgu lah. Ya yeah, cikgu yeah? harapnya murid-murid di rumah Yang sedang menonton <laughs> uh, juga fokus uh, Cikgu yeah. Rama sangat gembira kalau anda fokus Okey yeah. ah. hmm. okay. So apabila keupayaan air Meningkat mm -hmm. bermaksud Jiran-jiran uh, uh, yang tadi memberi Air yeah. iaitu sel-sel epidemis Yang bersebelahan di, dengan sel Pengawal yeah. mereka akan Uh, menarik balik air tadi. Aha. Ha, uh, sekarang tibalah masanya untuk sel pengawal pula untuk memberikan air balik. Mm -hmm. uh, sebab itu air tu meresap keluar molekul air daripada sel-sel epidermis mm -hmm. meresap keluar daripada sel pengawal secara osmosis, osmosis. ya. Yeah. Okey. So ini akan menjadikan dia flasid. Tadi kita asyik cakap tentang segar aja, segar. Betul. Mm -mm. Sekarang kita akan cakap tentang flasid. Ingat, kalau flasid dia macam kurang air. Heem. Mm -mm. eh, kurang air, dia akan menjadi kurang melengkung pula. Ya, cikgu. Dan aa. bila kurang melengkung tu, ah stomanya akan aa, saya rasalah cikgu boleh saya teka? Aa, aa, boleh? Saya rasa stoma akan mengecil, bukan tertutup habis, aa. tapi tertutup sedikit. Betul, stomak uh -huh. kita kita akan kata sebagai tertutup. tertutup. Tapi ingat dia tidak akan tertutup sepenuhnya kerana masih ada pertukaran gas secara uh -huh. amnya ya. Yeah? Okey, okay, ini adalah untuk pertukaran gas bagi penyingkiran ion kalium ya. Okey. Kita ada dua faktor betul. Betul cikgu lagi aa, satu sukrosa. Saya ingat Shafika boleh pula teka lebih kurang apa yang akan berlaku. Iya cikgu. Ah <laughs> rasanya sebab yang saya lihat bila ion kalium dan ah konsentra ataupun larutan sukrosa ni dia persamaan dia antara bila dia meningkat tu ah keupayaan stoma air akan terbuka. Ah yeah. keupayaan air tu akan menurun. Aa, menurun. Aha. Bila sebaliknya pun sama jugalah bagi yeah. larutan yeah. betul. Ah kerana aa, senang ingat betul? Betul. Ha, ah apabila mm -hmm. kita fokus kita akan senang ingat. Ya, yeah? mm -hmm. okey. Okey, di sini tanpa kehadiran cahaya mungkin perkara ini akan berlaku pada waktu malam. Betul. Ya. Yeah? Mm -hmm. Okey. Fotosintesis tidak akan berlaku. Memang fotosintesis akan berlaku sepanjang siang tetapi malamnya tiada. Yeah. Tetapi satu lagi saya hendak uh, bagi tahu di sini Syafika. Mm -hmm. kadang-kadang walaupun pada waktu yang Uh, panas matahari terik kita mem mungkin mempunyai cahaya, mm -hmm. mungkin juga kita stob, uh, tumbuhan ini terpaksa menutup stomanya. Mm -hmm. Nanti cikgu akan explain ya. Yeah. Okay cikgu. Uh, so, tapi mungkin dia bukan saja kehadiran cahaya, mungkin ada faktor lain. Tetapi mm -hmm. uh, secara amnya untuk kepekatan sukrosa mm -hmm. apabila fotosintesis tidak berlaku, kepekatan sukrosa dalam sel pengawal akan menurun. menurun. Apa mm. jadi pada akhirnya? air akupan airnya meningkat, meningkat. Hmm. okey so tibalah masanya untuk air meresap keluar daripada sel pengawal ah, sel, sel pengawal sel epidermis di ha. bersebelahan bersebelahan yeah. ah, ini akan menyebabkan bagaimana dia akan menjadi sega atau flasid um, dia mestilah sama juga dengan ah, tadi faktor ion kalium tu iaitu yeah. dia akan menjadi flasid cikgu ah dia akan menjadi Flasid, ya perkataannya adalah flasid. Kena ingat perkataan sega dengan flasid. Selalunya murid-murid kita mm -hmm. mungkin mereka faham, tetapi apabila mereka tidak tahu kata kunci, mm -hmm. dia akan menjadi masalah yang besar. So yeah. perlu ingat. Plastik itu apa, sega itu apa, mm -hmm. and perlu menggunakannya dengan cara yang betul. Betul, cikgu kata yeah? kunci dalam sains dan juga biologi ni sangat-sangat penting yeah, kita menggunakan betul. Uh, kata kunci yang betul. Yeah, ya, kata kunci yang betul adalah sangat penting. Yeah? Itulah kerana okay. nak, kenapa cikgu Rama meng uh, orang kata highlight, highlight. Ha, kita uh, bolkan dia. Yeah? Okay. Uh, penting itu adalah penting. Ya, yeah? mm -mm. apabila kita menulis esei kita menjawab soalan yeah. inilah kata kunci dia. Mm -hmm. Sebab itu kita uh, boldkan benda itu. Saya okay. tak tahu macam mana nak cakap bahasa Melayu Betul cikgu Okey, bowl ya yeah? Okey, plastik dan kurang melengkung mm -hmm. yeah? Aa, Dia menjadi kurang melengkung Bermaksud kita akan panggil stoma akan tertutup Maka yeah? itulah Aa, yang terjadi So, rasa-rasa uh, uh, Syafiqah boleh ingat tak? Faham tak? Saya rasa uh, seperti cikgu uh, katakan tadi... ...yang penting kita ingat kronologinya. Ya. Yeah. Uh, barulah kita boleh ingat apa yang akan terjadi pada uh, pengakhirannya. Seperti stomak akan tertutup atau stomak akan terbuka uh -huh. ya cikgu? Yeah. Saya rasa bolehlah saya ingat kronologinya. Bila kita dah okay. faham cerita dia senang so, sikit. So kalau Syafiqah dah faham, boleh hmm. tak saya menguji Syafiqah pula? Uh, saya cubalah cikgu. Hmm. Okey, kita saya cuba bersama-sama. Saya wakilkan bersama anda semua ya. Okey, jom uh -huh. mencuba ya. Okey, okay. tengok soalan dia. Soalan dia adalah sangat penting kerana mm -hmm. kita mempunyai dua faktor dan kita mempunyai pembukaan dan penutupan stoma. So kena yeah. baca soalan tu dengan teliti ya Shafika. Okay. Eh. Okay. baiklah cikgu. Bagaimanakah ion kalium? Ah ha, so bukan sukrosa eh? Ya. Yeah. Ion kalium, eh? ion kalium mempengaruhi pembukaan stoma. Okey. Alright. Mm -hmm. Okey. So baca ayat pertama ion kalium mm -hmm. kita ada uh, ruang kosong sel pengawal. Apa okay. yang Syafika boleh isi di sini? Okey, jadi uh, yang ini yang pertama kita belajar tadi bila ion helium mm -hmm. dia bergerak keluar daripada sel pengawal. Sel pengawal, ha? dia bergerak keluar daripada sel pengawal. Mm -hmm. Tapi nampak macam arrow dia tu oh dia ke dalam ha, ya cikgu. Itu sebabnya Syafiqah kita kena fokus kena pada sedikit eh yeah, soalan. Cikgu. dia mempengaruhi pembukaan. Ingat, mm -hmm. kita hendak meningkatkan kepekatan dia. So yeah ion kalium akan bergerak ke dalam ah ha, okay. tak apa Shafika kalau ion kalium sudah bergerak ke dalam tu I think mm -hmm. selepas ini Syafika sudah tahu lebih kurang eh betul cikgu ah ha, so mungkin yang pertama tu kita tak kurang pasti sedikit Aha. tak apa okey so apabila ion kalium bergerak ke dalam sel pengawal bagaimana pula dengan keupayaan larutan dia kalau keupayaan larutan di dalam sel pengawal bila dah bergerak ke dalam dia akan meningkat cikgu Betul, ah, meningkat. Okey. Apabila keupayaan larutan dalam sel pengawal meningkat, apa jadi kepada keupayaan air dia? Dia akan menurun cikgu. Ah, betul. Mm -hmm. Okey, so nampak tak? Mungkin yeah. pertama tu sahaja. Apabila kita sudah menentukan ion kalium tu mm -hmm. bergerak masuk atau keluar, lepas itu semua menjadi senang. Ya yeah, betul cikgu, ha. saya setuju. Memang okay. molekul air dari sel-sel epidermis Ah, yang Apa akan ini, jadi Dia akan uh, bergerak ke dalam Ya yeah, bergerak Sel masuk pengawan. ke dalam Meresap masuk Meresap masuk Aa, kata dia kata Itu dia. dia satu lagi terminologi dia mm -hmm. Meresap air tu kita selalu akan Because dia menggunakan osmosis perkataan term dia atau term um, kata kunci yang uh, yang yang paling tepat adalah yeah. meresap. Sebab dia meresapkan cikgu dia bukan yeah. bergerak dia ah, osmosis Dia meresap dia, memang meresap. itu kalau osmosis adalah lebih uh, baik kalau kita boleh menggunakan perkataan meresap. Meresap. Baiklah yeah? cikgu okey. Ah, meresap okay. masuk ke dalam sel pengawal hmm, secara. Apa osmosis. jadi pada apakah pula yang akan berlaku pada sel pengawal Syafiqah Ayah ini menarik sekali yang ah. saya suka. Sel pengawal menjadi segah Ah, ah menjadi segar dia akan bagaimana pula kadar lengkungannya kadar lengkung, lengkungannya dia akan menjadi uh, apa perkataannya uh, melengkung keluar ya betul kerana ah. dinding dia tu tak sekata yeah. ya cikgu ah okey bagus afika ah -ah. menjadi segar dan melengkung keluar Dua. itu dan. yang akan menyebabkan dia mempunyai nampak tak yang stoma dia tu besar Oh, iyalah cikgu ah, di gambar So lebih pun banyak dah... gas akan boleh bertukar, mm -hmm. ya. Yeah? So stomak akan terbuka. terbuka. Kerana Shafika ah. ini ialah anak murid cikgu yang sangat-sangat istimewa dan berjaya menjawab semua soalan. <laughs> Okey. Saya mempunyai coklat untuk coklat. Ah, tak apa. Okey. Terima ah. kasih cikgu dapat satu pada hari ah. ini. So, okay. So kelas cikgu Rama memang seperti ini. Kalau anda teliti dan fokus seperti mm -hmm. Shafika, Hmm. akan mendapat coklat. Kalau macam <laughs> tu semua murid nak jadi um, murid uh, cikgu Rama pula. Boleh. Ah, kena pandai okay. beli coklat ni cikgu. <laughs> Alright. Okay. okay, okay. baiklah cikgu kita akan berehat sebentar bagi peluang kepada murid-murid kita untuk mengingati kata-kata kunci pada hari ini dan mengingati orang kata uh, uh, flow ataupun uh, cara dia terjadi uh, supaya anda boleh mengingat dari awal hingga pengakhirannya. Jangan tersalah ingat dia yang sebetulnya. Okey, kita akan jumpa selepas ini. Jumpa anda kejap lagi. KPM Dedek TV KPM Okey hari ini mata pelajaran kita biologi bagi slot Didik TV KPM menengah atas sudah bersedia ke nak buat eksperimen. Nah ha, sebentar tadi Cikgu Rama telah menerangkan beberapa faktor. Sebenarnya ada dua faktor. Ada macam-macam lagi kan sebenarnya Cikgu kedua uh, sahaja untuk pembukaan dia dan penutupan ini ini adalah yang menyebabkan pembukaan dan penutupan stoma. Syafika. Ah. Tetapi faktor persekitaran kita belum bincang lagi. Itu adalah bab Nantikan yang, uh, yang uh, cemt yang seterusnya. Ya, okey okay, baiklah jadi tadi sempat tadi kita telah fokus kepada kandungan larutan ion kalium dan juga sukrosa dan sukrosa seperti kita lihat ada kaitan ini dengan fotosintesis juga tapi kita tak akan ulang ya janji anda tulis nota dan buat ulang kaji sendiri okey baiklah cikgu Rama mm -hmm. sekarang ni kita um, kita akan mulakan eksperimen ya cikgu ya yeah. ah, ah, okey yeah. ini adalah yang saya tahu Shafika paling tunggu-tunggu kerana Betul. tak sabar tengok banyaknya benda di atas Meja kita, betul, ya. Cikgu. Tetapi kita sebenarnya hendak menjawab satu persoalan di sini, Syafika. Okey, apa kata? Eh? Apakah adakah taburan stoma? Stoma tu kita sudah tahu apa itu stoma, betul? Yeah. Mm -hmm. Pada epidemis atas dan epidemis bawah daun mm -hmm. adalah sama. Okey. Ah. Sebelum kita mulakan eksperimen, okey? Saya cekgu anda uh, uh, bagi tahu apa mm -hmm. itu epidemis atas dan epidemis bawah eh, Okey. Okay, so di sini ada model. Mm -hmm. Bahagian yang paling atas daun ini kita panggil sebagai epidemis atas. Mhm. Mm ya, yeah, epidemis atas. Manakala bahagian yang di bawah pula kita panggil sebagai epidemis bawah. Okey. Okey, kalau kita ada daun mangga di sini, ha inilah daun yang teacher dapat besar dan. Ya, yeah, <laughs> cikgu. So di sini hmm. adalah epidemis atas. Okey. Ha ya, yeah, epidemis atas. Manakala ini adalah bahagian di bawah ini pula adalah epidemis di dilapisi oleh epidemis bawah. bawah cikgu kalau kita lihat dari mata kasar ya cikgu selalunya epidemis atas ni dia akan lebih berkilat ke ataupun tak tentu. Ya, sebenarnya kerana dia mempunyai cuticle yang lebih kerana dia dia selalu dia yang berhadapan dengan matahari yang terik betul. Ah ha, so memang betul memang dia akan mempunyai cuticle yang tebal untuk menghalang kehilangan air betul okay. Shafika eh pandai relate eh Okay, di bawah pun kita mesti ada epidermis because epidermis ini adalah satu uh, uh, sel sel lapisan sel di mana dia adalah sebagai lapik pelindung mm -hmm. yeah. Okay. persoalan utama kita adakah taburan dia sama di kedua-dua epidermis ini mm -hmm. itu yang kita hendak membuat eksperimen iaitu aktiviti 2.1 taburan stoma pada epidemis atas dan epidemis bawah. Okey, okey. Hari ini kerana Shafika merupakan anak murid cikgu mm -hmm. yang paling teacher suka, okey. Ha? Okey, saya hendak Shafika yang menjalankan uh, aktiviti ini. Boleh ya. Boleh cikgu, saya sudah bersedia. Okey. Hmm. Okey. So di atas kita boleh nampak saya telah menyediakan sehelai eh. daun yang besar. Okey. Okey, Shafika, di sini uh, nampak tak? cikgu telah menyediakan vanis dengan berus. Okey, vanis hmm. dan berus ya cikgu. Okey, sekarang apa cikgu yang nak buat uh, nak Syafika buat ialah uh -huh. ambil vanis uh -huh. dan uh, sapukan pada sedikit pada epidemis atas. Okey. Dan juga ulang perkara yang sama uh -huh. di epidemis bawah. Okey, Pakar semua jasa uh, jasa Sedikit calitan pecah. ya. Yeah. Okey, cikgu, saya mulakan sekarang. Okey, bagus. Ah, cikgu, bila sebut varnish ni, cikgu, hmm. apakah fungsinya? Kenapa kita menggunakan varnish? Ah, dalam eksperimen sebenarnya varnish ini apabila kita letak varnish tu, yeah. dia akan mengeras. Okay. Ya, apabila dia mengeras, apabila kita mengopek varnish ini, okay. kita akan mendapat lapisan epidermis yang paling atas. Uh, oh. lapisan epidemis lah tidak okay. kisah sama ada epidemis atas atau epidemis bawah okay, ingat Syafiqah yeah. Stoma ini berada di epidemis Yeah. Itu sebabnya kita hendak memerhatikan stoma. So inilah cara untuk kita membuatnya, ya. Aa, aa, so kita kena tunggu dia kering. Vanis akan kering dengan sangat cepat. Okey cikgu. Aa, tetapi berhati-hati ya, Vanis ini dia mempunyai bau yang kuat sedikit. Mm -hmm. Murid-murid berhati-hati, jangan menghidu bau vanis ya. Dia tak boleh. Dia bau dia kuat sedikit okay. tak bagus, ya. Cikgu baiklah saya telah letakkan di dua kawasan mm -hmm. aa, sebagai mungkin aa, kita bagi aa, banyak sikit pilihan dan mm -hmm. juga di belakang pun seletaklah mm -hmm. telah uh, calikkan di dua ya yeah, ya yeah. dia lokasi. akan kering alright mm -hmm. okey okay. mm -hmm. sekarang mm -hmm. apa yang kita apabila uh, kita tunggu dia kering dahulu apabila yeah, dia oh. sudah kering mm -hmm. okey kita tunggulah beberapa masa lagi eh okay. uh, pada pandangan syafiqa kan boleh tak teka tak boleh eh saya rasa kalau dari segi taburan stoma ya Aa. cikgu. Um, kalau contohnya cikgu cakap tadi uh, lapisan epidemis atas mempunyai cuticle Aa. kerana dia uh, mahu melindungi daripada kehilangan air yang banyak. Ya, yeah, yeah, betul. Saya rasa kalau stoma berada di atas epidemis atas nih, mm -hmm. dia lebih uh, banyak. Banyak. Uh, kerana fungsinya lebih kurang, dia pengawalan dia lebih tinggi Aha. ya cikgu. Oh so, dia dibilangan kita... dia, dia akan Uh, kurang ke lebih? Rasa ni lebih cikgu. Dekat epidemis atas ni. Okey. Kita akan tengok ya. Yeah. Mm. Alright. Okey. Mm -hmm. Sekarang Syafiqah dia setelah kering. Okey. Kita, okay. uh, okay. kita akan buat untuk. Okey. Kita akan buat untuk epidemis atas dulu. Okey. Okay. Sekarang ya, cikgu. menggunakan foset. Boleh nampak tak? Boleh tak? Kopik uh, vanis yang telah kering. Mm -hmm. Okey. Okey cikgu. Kopik ya. Yeah. Ya. Yeah. Yeah. Okay. Ini adalah slide. Okey. Mm -hmm susah juga ya kita kena jaga penjarakan ya Shafika selalu menjaga penjarakan kita di yeah. makmal sekolah sama juga ya murid-murid semua okay. alright letakkan so, setitik Cikgu. air setitik air jangan banyak kalau terlebih tak apa ambil tisu kita boleh lapkan yang air yang lebih setitik cukup okey okay, sekarang kita turunkan cover slip Okay, cover sleep. Cover ya, sleep, ya. Dan uh, seperti yang anda lakukan di uh, makmal, kita meletakkan pada 45 darjah, ya, cikgu? Ya, yeah, Sebelum dia dah 45 darjah, turunkan perlahan-lahan. Okay. Tekan sedikit. Okay, tekan sedikit. Kalau ada air lebih, kita gunakan tisu untuk mengelapnya. Okay, cikgu. Alright. Alrightlah kerana uh, cara menggunakan uh, membuat slide ini kita telah tengok uh, banyak kali kita sudah tengok eh okay. uh, ini adalah cara yang betul okey sekarang kita perhatikan di bawah mikroskop Okay kita saya... letakkan di kanta yang uh, paling rendah objektif yang paling rendah okey okey uh, baiklah cikgu okey saya boleh lihat sekarang boleh Syafiqah ah. jangan tutup uh, mat, uh, sebelah mata ya Kena dua-dua mata kena buka ya? Itu ke cikgu? adalah cara menggunakan mikroskop yang betul Ya ke cikgu selama ni memang saya selalu tutup sebelah ah, mata Tak boleh Syafika, kerana apabila kita menutup satu mata mm -hmm. Dia akan memberi uh, stres Dia akan oh. memberi stres pada satu mata Dia ni tidak baik untuk kesihatan mata Syafiqah Jadi so, uh -huh, kita ya, Syafiqah. perlu uh, Dia mungkin pada awalnya dia tu adalah susah tetapi mm -hmm. Uh, after some time dia akan jadi okey sikit-sikit. Kita dah ikit. biasakan diri yeah. dan so buka kedua-dua mata tu. Okey baiklah cikgu. Jadi bila yeah. saya buka kedua-dua mata masih dapat lihat dengan jelas okay. benda ni. Okey turunkan uh, uh, dengan perlahan. Okay, Apabila cikgu. dapat satu imej yang kasar. Dapat dah? Dah dapat cikgu. Okey uh, mm -hmm, sekarang kita jelas. gunakan uh, kanta pembesar, pembesaran 10 kali pula ya okay, yang Okey yang, yang ini pusingkan Okey cikgu kena Okey nampak eh ah, ya? nampak cikgu Ha ah, nampak ya yeah? okey itu adalah epidemis atas okey boleh nampak stoma tak Cikgu nampak bentuknya. Ah, itu teacher dah teacher dah bagi tahu kan stoma. bagaimana stoma hmm. itu uh, nampak itu kan? Yeah. Bagaimana bentuk stoma itu? Betul? Ha, saya ada aa, okay. nampak kalau tak silap saya dalam keadaan terbuka sedikit. Ya. Yeah. ha. Ah, kerana yeah. dia mungkin kerana di sini dia tidaklah panas sangat, okay. dia terbuka sedikit ya. Yeah? Cikgu yang okay. saya kita nampak di skrin sekarang ya mm. adalah lebih kurang yang saya nampak yang seperti di mikroskop. Ya. Yeah. Okey, kita nampak stoma ya, tapi boleh mm. nampak itu adalah stoma. Okey, itu Betul. adalah epidermis atas Syafika. Baiklah. Boleh kita buat untuk epidermis bawah? Boleh, cikgu. Okey, gunakan cara yang sama ya Syafika. Okay. Eksperimennya sangat senang, aktivitinya sangat senang tetapi menyeronokkan. Betul, cikgu. Kita boleh ambil je daun tepi yeah. jalan ya, cikgu. Ha, boleh. Dan membuat eksperimen Aa, ni Tapi paman. kalau nak uh, mungkin dia, dia, sebenarnya taburan hmm. stoma ni dia bergantung kepada jenis daun juga Syafika. Oh, ya, yeah, mungkin murid-murid uh, uh, boleh membuat uh, eksperimen, boleh membuat aktiviti sendiri. Mm -hmm. Aa, di mana aa, dia boleh ambil lah berbagai daun dan eh, tengok taburan stoma masa masa lapang-lapang kan. Ah. Aa, ini adalah aktiviti lanjutan lah kan. Okay. Tetapi secara rata-ratanya semua daun mempunyai stoma di at, lapisan atas dan di bawah. Cikgu ya? kalau uh, saiz macam ini cukup ke? No problem. Boleh ya? Okey. Okay, okay. uh, gunakan right. slide. Ya yeah, cikgu. Dan Letakkan di sini. Okey. Okey. Alright. Alright. satu setitik titik air, air, setitik cukup. Tak payah banyak yeah. Sebab setitik. bila kita terlebih air ni cikgu, dia akan uh, membentuk orang kata buih ya cikgu. Ah gelom, gelombang. gelombang. Ah dia akan membentuk gelombang tu mm -hmm. ah, tapi nanti, nanti nanti kita tak nampak dengan jelas menggunakan mikroskop. Okey teacher mm. um Alihkan balik ya, the okay. microscope kepada kanta yang uh, objektif yang terkecil Baiklah. iaitu empat. Okey cikgu, okay, jadi ini ya? adalah uh, bagi epidemis, epidemis bawah. bawah. Okey cikgu. Okey, apa yang Syafiqah nampak? Mesti ada perbezaan, betul? Mm -mm, kejap ya cikgu. Mm. Ah, Okey. Okay. Jadi posisinya yang kecil sekali. Naikkan dulu, naikkan dulu baru kita turunkan. Ah, Okey. Okey. Alright, sekarang turunkan perlahan-lahan. Okey, cikgu. Okay. Dua mata ya, jangan yeah, tutup, jangan sebelah, tutup mata. sebelah mata. Turunkan okay. perlahan-lahan ya dan gunakan sepuluh okay. Okey. Okey, cikgu. Okay, nampak Sangat tak jelas? Sangat jelas. Apa yang Shafika nampak? Boleh tak agak perbezaan mm -hmm. antara mereka uh, taburan stoma di kedua-duanya tu? Cikgu, kalau saya lihat di sini kan, Stoma ada. Mm -hmm. Tetapi kurang sedikit daripada sebentar tadi. Dia lebih sedikit. Kira eh, berapa cekgu? Ha. Satu, dua, tiga, empat, lima cikgu. Ha. Ada lebih sebenarnya. Ha. Betul, Lebih sebenarnya. Ya, itu dia. Seperti dipaparkan ya. di skrin ha. kita pada waktu ini cikgu. Itu dia. Bagaimana ha. ini kita? yang kita nampak tadi betul? Ya, ya. okey. Bilangan stoma. So mm -hmm. bagaimana kita kira? Satu, dua, dua tiga, ha. yeah. So bilangan di stoma uh, di epidemis atas mm -hmm. memang sebenarnya akan kurang, Syafika. Kerana Aji. mereka inilah yang akan terdedah kepada cahaya matahari yang terik ah. dan kerana Syafiqah satu lagi yang teacher yeah. belum bagi tahu anda ialah yeah. Stoma ini juga adalah tempat di mana kehilangan air berlaku. Oh, yeah, Sebab kisik. itu oh. mungkin Syafiqah um, tidak, uh, you know, uh, tetapi itu sebenarnya mm -hmm. dia perlu bernafas juga daripada yeah. atas tetapi mm -hmm. perlu kurangkan sedikit kerana ah. kehilangan air disebabkan dia terdedah kepada cahaya jadi yeah. bilangan stoma tu bila dia kurang kuranglah uh, kehilangan air. air juga memang okay. cikgu tak bagi tahu kehilangan air because mm -hmm. kita fokus kepada pertukaran gas ya yeah, cikgu yeah. Ah, okay. ah bagi So bilangan, bilangan stoma tadi berapa di epidemis atas ya Shafika yang uh, di mata kasar yang saya lihat tiga cikgu tiga mm -hmm. okey betul ada tiga okey di sini pula ada berapa tadi epidemis? Bawah. Bawah cikgu. Saya hmm. kira lagi sekali. Ah, ya. Lagi sekali. Okey. Satu, dua, tiga, empat, Eh, lima cikgu ya, lima. Okay, walaupun dia tak nampak ada yang nampak gelap ada mm. yang nampak cerah sedikit kerana yeah. mereka punya posisi mereka tidak sama ada yang terbenam sedikit ada yang lebih ke atas yeah. sedikit uh -huh. yeah? uh -huh. sebab okay. seperti di diagram depan ni pun dia tunjukkan dia tidaklah begitu nipis dan tidaklah uh -huh. begitu tebal epidemis yeah. bawah so, ya yeah, cikgu kita ada lima so mm -hmm. ini bermaksud stoma di bahagian atas di epidemis atas mm -hmm. adalah kurang sedikit Berbanding di epidemis bawah. Wow, selalunya okay. stoma ini dia ini selalunya dia ter, uh, uh, how to say, concentrated. Ia ya, dia ah. larutan kandungan pekat. Uh, not to say ke pekat dia macam bilangan dia lebih banyak Oh lebih banyak uh, Lebih banyak ]nya. di epidemis bawah Okey uh, uh. Kerana di bahagian bawah dia mm -hmm. kurang sedikit uh, Udaranya memang di semua tempat ada mm -hmm. Tetapi sebenarnya dia hendak mengurangkan kehilangan air mm -hmm. Syafiqah itu niat dia sebenarnya okay. Sebab itu bahagian atas selalunya kurang Bahagian bawah selalunya lebih. Okey, baiklah yeah? cikgu. Hmm. Dan uh, saya pasti uh, ramai murid di rumah sudah mencapai daun-daun tertentu ya cikgu, bukan semua daun kita boleh guna. Ah, boleh sebenarnya boleh. tapi mungkin tak nampak jelas. Ada yang daun kita akan nampak dengan secara lebih jelas, ada uh -huh. yang kita nampak tidak jelas yeah. tapi kita boleh mengikut daripada buku teks kita. Betul, ada hmm. banyak isi kandungan. Rujuk pada buku teks anda untuk membuat eksperimen ini. Pada hari ini kita menggunakan daun mangga, boleh juga guna daun mangga ikut anda tapi kita akan berehat sebentar dan sambung Aktiviti selepas ini. KPM d TV KPM kembalinya ke rancangan Direk TV KPM bagi slot menengah atas dan hari ini kita fokus kepada mata pelajaran biologi ha. seronok ke tak sebentar tadi kita membuat eksperimen ha, jangan buat dulu ya tunggu sesi kelas ini habis kita ada lagi nak berkongsi bersama Cikgu Rama dan Cikgu sebentar tadi kita telah membuat eksperimen bersama ha, menggunakan daun mangga ya untuk mengetahui taburan stoma pada ha, permukaan epidermis atas dan juga yang bawah ni. Dan cikgu, apa yang kita telah lihat sebentar tadi? Ya, hmm. okey. Epidemis atas. Kesimpulannya ialah epidemis atas mempunyai taburan stoma yang lebih rendah berbanding epidemis bawah. Bawa. Okey, sekarang adalah coklat time. Siapkanlah coklat. coklat. Naklah cikgu dah lama saya tunggu tadi. Okey, okay, jom cuba soalan ini Okey. Mengapakah taburan stoma lebih padat di permukaan bawah daun iaitu epidemis bawah eh mm -hmm. berbanding permukaan atas? Okey, cikgu. Soalan untuk saya dan juga murid-murid di rumah dapat betul dapat coklat ya. Mm -hmm. Okey, cikgu. Kerana uh, permukaan uh, atas lebih banyak teredah kepada cahaya matahari dan mm -hmm. juga haba juga cikgu mm -hmm. uh, permukaan bawah dia kurang yeah. jadi kehilangan air di permukaan atas tu lebih banyak cikgu betul syafika hmm. ya yeah? hmm. ingat so stoma ini bukan sahaja untuk pertukaran gas mm -hmm. tapi dia juga kehilangan air juga berlaku daripada sana ya yeah. yeah? sebab itu memang betul tepat bahagian bawah tidak terdedah secara langsung memang ada cahaya tapi tidak terdedah secara langsung, langsung kepada cahaya matahari dan haba hal ini dapat mengelakkan kehilangan air yang berlebihan mm -hmm. kerana Syafiqah dapat menjawab dengan tepat ya cikgu masa untuk kita memberi coklat, coklat. cikgu terima kasih okey penting kita belajar mm -hmm. penting kita seronok ya cikgu okey soalan yang mencabar okey ya okey sekarang kita nak tengok sebelum soalan mencabar tu teacher nak bagi tahu dulu kesan okay. kekurangan air. So yang ini sebenarnya dia menggunakan logik sahaja. Mm -hmm. Apabila kita kekurangan air, ingat deh cikgu dah bagi tahu mm -hmm. stomata ini juga adalah kawasan di mana kehilangan air berlaku Shafika. Bukan yeah. saja pertukaran gas, mm -hmm. air pun akan berlaku. Mm -hmm. Pada pendapat apabila air mencukupi Tumbuhan tu mempunyai air yang banyak. Dia mm. mempunyai air yang banyak. Mm -hmm. Stoma dia tertutup ke terbuka dengan besar. Kalau dalam waktu yang panas sih, Cikgu, bukan? Apabila bukan. air kita sekarang air mencukupi. Ialah air airnya mencukupi. Mm -hmm. Saya rasa uh, stoma akan uh, tertutup, Cikgu. Aa. Air cukup. Kalau air cukup hmm uh, saya, kalau air cukup di dalam stoma ke di dalam sel-sel uh, mengelilingi uh, persekitaran dia, dia. Oh, tumbuhan sel itu. epidermis ah sel uh, tumbuhan itu secara okay. keseluruhannya kalau air cukup mestilah terbuka cikgu ya yeah. kerana airnya banyak mm -mm. so uh, dia tak kisahlah kalau air keluar dengan banyak mm -mm. so sekarang dia akan lebih fokus kepada pertukaran gas pula yeah. sebab itu stomanya nampak tak di sini Stomanya terbuka. terbuka. ya. Jadi inilah waktu yang dia akan fokus kepada pertukaran gas pula. Ya, kerana airnya banyak mencukupi. So okay. tiada masalah. Bye, Tetapi Cikgu. ada kalanya, ya, ingat ya, eh, ada kalanya tumbuhan ini menghadapi masalah di mana airnya tidak cukup Syafiqah. Mm -hmm. So ingat, masa itulah dia akan cuba mengawal atur mm -hmm. uh, uh, pembukaan stoma ini. Okay. Eh, walaupun dia perlu membuat pertukaran gas ya yeah. ya tetapi dia perlu uh, jaga juga kandungan air di dalamnya ah. kerana air ini penting kalau tiada air dia mungkin akan tumbuhan itu akan menjadi layu dan mungkin akan mati. Betul cikgu. Sebab itu dia terpaksa nampak tak di sini dia terpaksa menutup stomanya mm -hmm. Syafika. Okey. Yeah? So ini yang kita panggil sebagai pengawal aturan di mana dia mempunyai satu mekanisme mm -hmm. di mana dia boleh menutup dan membuka, membuka. ikut persekitaran dia, ikut keadaan dia Syafika. Iya. Yeah. Bukan sentiasa terbuka, Macam bukan sentiasa kita. tertutup. Bukan. No, ha mm -hmm. itu dia. Kerana dia dia perlu mengadaptasi kepada persekitaran supaya dia boleh hidup lagi lama. Okey, cikgu baiklah. Okay. Masa untuk coklat Syafika? Saya rasa boleh nak menguji saya sekarang ni saya dah faham sikit sedi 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 sedikit Okey, <laughs> alright. Okey, jom mencuba. Okey. Okey, graf menunjukkan purata saiz. Soalan ni mencabar sedikit. Mm -hmm. Kena teliti sedikit eh? ya. Yeah. Purata saiz soma satu tumbuhan dalam persekitaran yang panas. Ini dia keadaannya nampak. ...teacher telah memberi kamu satu situasi. Mm -hmm. Tumbuhan ini berada di persekitaran yang panas dan kering. Kering, okey. Alright. Bermaksud dia akan... Hilang banyak air, betul. Betul, cikgu. Hmm. So, nampak tak di graf ini, mm -hmm. dia akan meningkat, saiz purata stoma meningkat. Mm -hmm. Kemudian ada kawasan di mana siang, masa siang, mun, kemuncak siang itu, mm -hmm. dia menurun sedikit. Semasa terik tengah hari yeah. itu, ya cikgu. Mm -hmm. ha, tengok bagaimana indahnya ciptaan Tuhan di mana dia boleh, tumbuhan ini, yeah. dia boleh mengawal atur saiz dia supaya mm. dia boleh hidup dengan lebih lama. Ya, yeah, cikgu. Kan? Mm -hmm. Okey, terangkan perubahan. Ha apa terangkan perubahan apa pada pendapat tak payahlah ayat yang uh, tu kan okay. pada pendapat syafika okey perubahan pendapat. dia saiz dia apa jadi okey cikgu pada pendapat saya di waktu yang persekitaran panas dan kering stomanya akan menjadi kecil very good ah, untuk bagus. mengelakkan kehilangan uh, air secara berlebihan ya yeah, hmm. betul itu dia so itu yang dia perlu lakukan mm -mm. ya yeah? so dia terpaksa menutup saiz stoma walaupun masa itu ialah kemuncak di mana fotosintesis berlaku. Dia perlukan banyak karbon dioksida untuk membuat fotosintesis yeah. tapi dia terpaksa juga tutup saiz stoma itu se mm -hmm. sedikit mm -hmm. untuk menghalang kehilangan air yang berlebihan Syafiqah. Yeah, ya cikgu yeah. kalau ah. lihat di graf pun sangat indah yeah. sebenarnya. Pada waktu siang memanglah dia akan terbuka saiz ni lebih besar kerana fotosintesis. Tapi pada waktu yang sangat terik dan panas yang di dia akan kehilangan air dalam waktu yang sekejap je? Mm -hmm. Dia akan tertutup sekejap Dia yeah. akan kecil sekejap okay, Ini dia, mm -hmm. saiz stoma menjadi kecil pada siang hari mm -hmm. Yang panas dan terik untuk mengelakkan kehilangan air Okey, okay. cikgu dapat Shafi... coklat tak? Ya, yeah, <laughs> mesti Shafika anak murid saya yeah. yang pandai, yang fokus Terima kasih cikgu Okey, bagus Okey, okay. so apa yang kita belajar untuk hari ini ialah Nombor yeah. satu, mekanisme pembukaan mm -hmm. dan penutupan stoma mm -hmm. Kita juga telah melihat taburan stoma di uh, epidemis atas dan epidemis bawah, dan ya, kita juga telah berjaya meramalkan uh, pembukaan stoma dan ke, penutupan stoma mm -hmm. pada keadaan ke, di mana untuk menghalang kehilangan air. Ya, Itu yang kita belajar hari ini. Ah dan sudah tercapainya aa, harapnya murid-murid pun faham sember sedikit apa yang telah cikgu Rama sampaikan dan cikgu sebenarnya hari ini kita punya kata kunci yang paling penting ialah stoma. Ya. kerana bukan sahaja dia mampu menutup dan membuka mengikut keadaan persekitaran tetapi untuk mengelakkan kehilangan air secara berlebihan, berlebihan. ya cikgu. Ah ha. ya. jadi bukan sahaja cuticle pada permukaan atas epidermis daun sahaja yang mengelakkan pengurangan air tetapi kehilangan juga air. Kehilangan ha. air. Cikgu cikgu ah tetapi juga stoma Okey. Ya, Baiklah cikgu sedikit rumusan sebentar tadi cikgu telah kongsikan, okay. mungkin boleh cikgu kongsikan sekali keseluruhan permakahan mungkin untuk saya pada hari ini. Bagaimana prestasi saya cikgu? Japika, hey, tak apa. Kita belajar, mm -hmm. betul? Okey, bagi saya Syafiqah ini adalah anak murid yang sangat bagus. Mm -hmm. Okey, kerana bagus bagi lagi coklat. Ya ke, dapat, dapat lagi coklat. coklat. Terima tapi kasih. Tapi ingat eh, jangan makan semua serentak. Mm -hmm. Gula akan berlebihan. ya. Okey. Ah, tapi Syafiqah, Syafiqah telah buat dengan lebih, uh, uh, boleh mencuba mm -hmm. dengan lebih baik. Huh? Ah, tetapi Syafiqah kena ingat eh. Ya. Yeah fokus. Okey, apa saja fokus. Baiklah cikgu, terima kasih. Sebelum kita menutupi rancangan, mungkin boleh beri uh, di mana murid-murid uh, di rumah boleh mendapat latihan bagi tajuk pada hari ini. Okey. Murid-murid, uh, semua latihan yang cikgu ambil hari ini adalah mm. daripada buku teks kita sahaja. Mm -hmm. Tetapi kita boleh juga dapatkan semua ini di sumberku KPM. Ya, okay. yeah, seperti tertera di skrin adalah laman web yang anda boleh pergi untuk membuat latihan. Jadi, terima kasih cikgu Rama kerana berkongsi ilmu pada hari ini. Terima kasih Syafiqah kerana menjadi anak murid yang sangat bagus. Terima kasih cikgu. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.